Assalamualaikum, selamat datang ke channel saya Idan Sembang. Hari ini kita akan masuk lagi ke dalam satu topik iaitu dalam subjek sains tahun 3 selepas tajuk tumbuh-tumbuhan yang kita dah belajar minggu lepas. Hari ini kita masuk lagi iaitu berkaitan tumbuh-tumbuhan juga iaitu tajuk dia adalah Kepentingan Pembiakan Tumbuh-Tumbuhan Daripada video sebelum ni, kita dapat tahu bahawa ada enam cara tumbuhan ni membiak. Jom kita flashback balik. Iaitu cara biji benih, cara anak pokok, batang bawah tanah, keratan batang, spora dan juga daun. Setiap tumbuhan mempunyai cara pembiakan yang berbeza. Jadi, kenapa tumbuhan ni perlu membiak? Kenapa tumbuhan ni perlu jadi banyak? Untuk apa sebenarnya? Itu yang kita nak belajar hari ini. Iaitu ada empat cara ataupun iaitu ada empat sebab, empat kepentingan yang kenapa tumbuhan ini perlu jadi banyak. Yang pertama, tumbuhan perlu menjadi banyak ataupun membiak menjadi sumber makanan iaitu sumber makanan ni bukan sahaja untuk manusia tetapi untuk haiwan bukan sahaja manusia yang makan buah dan sayur manusia yang makan buah dan sayur tu baguslah kan sesiapa yang makan buah sayur bagus dapat vitamin dapat khasiat dan macam-macam lagi tapi haiwan juga makan buah dan sayur contohnya monyet makan buah-buahan lembu dan kambing makan rumput Ayam makan jagung, dan banyak lagi haiwan-haiwan lain yang makan buah-buahan dan sayur untuk terus hidup. Termasuk gajah yang berada dalam hutan juga makan aa, daripada sumber pokok, sumber daun. Jadi, bayangkan kalau tumbuhan aa, ataupun pokok ini menjadi sikit. Lama kelamaan haiwan dah tak ada makanan, dah tak ada benda nak makan, manusia pun lama kelamaan akan kurang sumber makanan. Jadi sebab itulah kita kena jaga supaya kita sentiasa ada sumber makanan. Kenapa? Pentingnya tumbuhan ini untuk membiak adalah sebagai habitat. Apa itu habitat? mungkin ada yang pernah dengar, mungkin ada yang tak pernah dengar kan. Okey, habitat ni adalah tempat tinggal haiwan yang mana haiwan tinggal di dalam hutan kan. Ada haiwan yang tinggal di dalam hutan. Ada haiwan yang menjadikan pokok tu sebagai rumah dia. Uh, contoh haiwan tinggal di dalam hutan adalah haiwan-haiwan liar. Kita ada ah uh, ada monyet, gajah, singa, harimau dan sebagainya. Dan haiwan yang tinggal di dalam pokok ni pun ada seperti tupai, ulat dan juga uh, serangga menjadikan pokok tu sebagai rumah jadi itulah habitat haiwan itulah tempat tinggal haiwan bayangkan kalaulah kita tebang semua pokok kita musnahkan semua hutan kan hancurkan semua hutan jadi haiwan-haiwan ni nak tinggal kat mana ha, itu yang kita tengok haiwan-haiwan liar ni sesat mereka keluar daripada hutan kadang-kadang kenapa ada ular kat tengah-tengah bandar kenapa ada haiwan-haiwan yang sesat gajah di tengah-tengah jalan sebab habitat mereka ni dah kena kacau jadi mereka pergi keluar Uh, jadi hutan sepatutnya tidak boleh di, dimusnahkan ataupun diganggu sebab itulah tempat tinggal haiwan bayangkan tempat tinggal kita kena kacau kita pemarah kan uh, macam itulah haiwan apabila tempat tinggal dia dikacau, diganggu mereka pemarah kepentingan pembiakan yang ketiga ialah sebagai bekalan oksigen uh, seperti mana yang kita tahu tumbuhan mengekal, mem membekalkan oksigen kepada manusia dan haiwan dan hidupan lain dan manusia pula mengeluarkan karbon dioksida untuk diproses kepada tumbuhan. Tumbuhan proses kemudian akan keluarkan oksigen untuk kita bernafas. Itulah pentingnya tumbuh-tumbuhan. Kalaulah tumbuh-tumbuhan ini kurang ataupun sikit, semakin kuranglah oksigen yang akan dikeluarkan nanti. Semakin susahlah kita nak bernafas dengan udara yang segar sebab itu, sesiapa yang ingin rasikan udara yang segar pergilah, pergi ke kawasan yang banyak pokok Contohnya kawasan hutan, kawasan yang kaya dengan alam semula jadi. Okey, kawasan tu mesti udara dia sangat segar. Berbanding kalau kita duduk di bandar yang kurang pokok, udara kebanyakan ini dah tercemar dengan asap kenderaan, asap rokok, asap daripada kilang dan sebagainya. Jadi nak dapatkan udara yang segar, pastikan banyak uh, tumbuh-tumbuhan. Uh, kepentingan pembiakan tumbuhan yang keempat ialah sebagai sumber kayu. Apa itu sumber kayu? Penting ke sumber kayu ni? Okey, sumber kayu ni adalah kepentingan harian manusia yang mana manusia menggunakan sumber kayu sebagai perabot ataupun kelengkapan di rumah. Contoh, kita menggunakan almari daripada kayu, kita menggunakan katil daripada kayu, kerusi daripada kayu, meja daripada kayu dan juga beberapa lagi alatan-alatan lain yang diperbuat daripada kayu. Contoh paling senang ni, whiteboard whiteboard saya ni pun daripada kayu ni okey bayangkanlah kalau tak ada kayu kan apa alatan yang kita nak guna semua benda akan buat daripada plastik semua benda akan dibuat daripada besi katil besi meja besi whiteboard besi dia akan menjadikan satu tak ada tak ada tarikan sebab produk ataupun bahan yang dibuat daripada kayu ni dia cantik dia menarik sebab kayu ni dia mempunyai urat ataupun warna dia yang tersendiri dan yang paling penting adalah untuk yang paling penting adalah mungkin orang tak perasan dan tak tahu kertas juga dibuat daripada pokok ha, kertas yang halus tu dibuat daripada pokok so kalau pokok pupus pokok dah tak ada macam mana nak buat kertas macam mana kita nak menulis? Macam mana kita nak belajar, nak membaca? Dah tak ada kertas. Itulah kepentingan sumber yang keempat, iaitu sumber kayu. Jadi, kesimpulannya hari ini adalah kita haruslah menjaga tumbuh-tumbuhan yang ada di negara kita supaya kita mendapat beberapa kepentingan. Yang pertama, kita ada sumber untuk makan supaya jangan sampai satu hari nanti kita tidak ada lagi makanan sayur dan tumbuh-tumbuhan. Yang kedua, supaya haiwan-haiwan di luar sana ada tempat tinggal. Kalau tak ada, nanti haiwan tu akan tinggal kat mana? Yang ketiga, sebagai sumber oksigen nak memastikan kita sentiasa dapat udara yang segar untuk bernafas dan hidup. Dan yang keempat, sebagai sumber kayu dalam kehidupan kita. Seterusnya, untuk latihan, kita boleh buat peta buih yang mudah dan ringkas. Iaitu, kita letak tajuk di tengah-tengah kepentingan pembiakan tumbuh-tumbuhan. Dan seperti mana yang kita tahu, ada empat. Jadi, kita buat empat buih di tepi dia. Empat peta buih di tepi dia. Jadi, kita isi semula apakah empat kepentingan pembiakan tumbuhan tadi kita isilah pada empat peta buih yang kita letak di tepi tadi jadi kalau tidak berapa jelas dan tidak faham bolehlah rujuk dalam buku teks pada muka surat 74 dan 75 jadi latihan ini boleh dibuat di dalam Microsoft Word ataupun boleh dibuat di dalam buku dengan cara melukis dan juga menulis jadi semoga bermanfaat kepada semua Semoga berjaya kita jumpa lagi untuk video yang akan datang Assalamualaikum terima kasih